Nama saya Muhammad Osman Megat bin Johan. Nombor matriks BF 23110128. Okay, next. Nama saya Muhammad Rafif Fakhur Rahmat Noh. Matrik number BB 20161057. Okay, nama saya Muhammad Fazli. Nomor matriks BP 23110032. Nama saya Muhammad Ashraf bin Sabdani, nombor metrik BF 23110012. Nama saya Nazri Zakari, nomor metrik BF 23110218. Nama saya Muhammad Nizam Philip, nombor metrik BP 23110004. Nama saya Muhammad Luqman Hakimi bin Asli Sabah, nombor matriks BP 23110419. Nama saya Muhammad Al-Nazil bin Rani, nomor matriks BB 23110503. Nama saya Muhammad Nazran bin Muhammad Bazli, nombor metrik BP 23160588. Nama saya Nur Khadijah Aimi binti Mustafa, nomor metrik BB 23110708. Saya perkenalkan diri dulu. Nama saya Muhammad Rafi. So malam ni saya akan explain pasal macam mana kita nak buat Facebook Ad. So malam ni saya akan tunjuk cara-cara macam mana nak buat Facebook Ad dalam VVIP Facebook ebook Facebook Ad. Yang pertama, ilmu di dalam modul ini memakan kos yang RM1,000 jika anda belajar di kelas-kelas luar sana. So, malam ni apa yang kita akan belajar adalah nak tahu apa yang kami sediakan di dalam modul ni. Yang pertama, teknik bina copywriting. Copywriting tu adalah macam untuk kita tarik pelanggan kita untuk mengenali produk kita. Antara copywriting yang baik akan dapat generate customer pelanggan yang lebih ramai lagi. Yang kemudian adalah teknik susunan gambar iklan. Yang ketiga adalah teknik setup iklan di Facebook Ad. Yang keempat ialah teknik bina iklan di traffic. Okey. Ini saya akan tunjukkan 5 prompt yang kita boleh buat dekat ChatGPT. So contohlah siapa-siapa yang ada nak buat copywriting tapi tak ada idea sangat tak ada idea. So korang boleh ambil prompt ni dan korang boleh copy paste dekat ChatGPT. Yang penting korang kena letak korang punya bisnes, apa bisnes korang. Contoh korang bisnes sabun. So korang letak nama bisnes tu sabun. Lepas tu target market kau siapa? Target market korang siapa. Lepas tu letak CTA tu call to action. Call to action. So yang pertama korang kena tahu bisnes korang. Kedua, kau kena tahu target market korang. Target market korang contohnya kau nak target market korang adalah unit beruniform. Contoh polis, bomber, lepas tu Jepam dan sebagainya lah. Tu contoh target market. Korang kena spesifikkan target market korang siapa. CTA ni pula macam mana korang nak call to action diorang. Kau nak guna website ke, atau kau nak guna sell page ke, ataupun kau nak guna landing page ke. Itu terpulang pada korang. So sekarang yang penting korang kena tahu bisnes korang apa, target market korang apa.
kalau korang nak letak bisnes ni korang servis pun boleh, tak ada masalah. So yang penting korang tahu bisnes kau apa. So ni antara contoh-contoh prompt yang kita boleh pakai untuk ChatGPT. Korang ada staff-staff yang kekeringan idea untuk buat copywriting, korang boleh gunakan prompt, korang boleh gunakan prompt ni, lepas tu letak kat ChatGPT dan kau buat copywriting yang menarik. So ini antara copywriting yang ada dekat sini lah. Yang ni saya cuma bagi 5 je prompt copywriting yang korang boleh pakai untuk kau generate kau punya copywriting yang boleh buat kat ChatGPT. Sebab ChatGPT, bagi saya ChatGPT antara satu platform yang sangat bagus untuk korang buat copywriting lah. Cepat, mudah dan berkualiti. So sekarang kita kena tahu kita punya Facebook kita kan ada satu iaitu Facebook personal. Jadi contoh ni Facebook personal saya. Ni antara contoh Facebook ni Facebook personal. So kalau kita nak buat Facebook ad, kita kena ada kita punya fan page tau. Yang ni. Contoh macam ni. Ni adalah saya punya fan page sendiri. Yang ni. Lepas tu korang kena buat fan page korang yang semenarik yang boleh. Agar korang punya fan page tu orang kenal, orang tahu kewujudan korang dekat Facebook. Fan page ni ibarat dia kedai, tapi kedai secara online. Kalau korang tengok dekat contoh dekat kedai-kedai macam Family Mart ke ataupun dekat kedai Eco, dia orang ada kedai secara fizikal, tapi kalau fan page ni adalah secara online. Lepas tu korang kena buat copywriting yang menarik agar korang boleh menarik lagi korang punya customer membaca kau punya copywriting dengan iklan-iklan yang menarik tau. Contoh posting yang menarik. Korang kena tengok. Posting-posting tu kena tengok kepada based on korang punya produk. Contoh kalau korang produk sabun ke atau produk baju, korang kena kalau seboleh-bolehnya 3 ke 4 gambar yang menarik agar customer lebih tertarik nak beli produk korang. So yang penting korang kena tahu macam mana nak susun gambar tu. Kalau saya nak tunjuk kat sini agak lama sebab kita punya masa pun tak cukup sebenarnya. Tapi kat sini saya tunjuk saya punya je lah buat masa ni. So macam ni business TikTok Shop. Lepas tu Otai Sale, copywriting hebat. Business ni saya letak satu je sebab yang ni saya nak buat split test tau. Split test untuk okay gambar ni berkualiti ke tak, copywriting ni berkualiti ke tak. So sebelum korang tekan publish ni, korang kena review balik korang punya ni iklan. Kita punya first kita tengok balik nama kempen kita. Lepas tu yang ni tak, yang ni biar je. Kita nak tahu audience kita pilih traffic sebab kita nak traffic ni untuk kita yang first time untuk kita buat sale biasanya untuk kita tarik customer. And then kita akan guna link WhatsApp untuk kita tengok kita punya iklan perform ataupun tak perform. Kita tengok bila WhatsApp masuk, so kita tahu iklan tu adalah perform. Tapi kalau jenis yang tak perform, so masalah itu kita kena tengok balik ada masalah kat mana, kita punya ads ke ataupun kita punya susunan gambar ke ataupun kita punya copywriting.
kat sini kita analisis kita punya iklan untuk kita tahu dia iklan tu iklan yang bagus ataupun iklan yang tidak bagus. Biasa untuk permulaan, biasa orang guna trafik ni untuk yang first time orang guna, yang baru nak start business biasanya kan. Dia orang akan guna trafik mostly dalam masa sebulan lah. So dia orang akan dapat database, dan bila dah dapat database, dia orang akan guna database untuk dia orang lebih jimat kos lagi berbanding dengan kita yang baru first time. Sebab kalau first time biasanya kita akan memerlukan bajet yang lebih tinggi compare dengan kita bila kita dah ada database. Sebab bila dah ada database, kita just boleh follow up saja. Kita boleh guna guna cara follow up untuk kita dapat customer kita balik. Mana yang pernah dah beli, mana yang dah beli, dah buka WhatsApp kita tapi dia tak jadi beli. So kita boleh follow up balik dengan kos yang jauh lebih rendah berbanding dengan kita yang first time jalankan guna Facebook app. Okay, so kita continue. Kita punya all dynamic ni kita edit juga. Yang ni interest kita nak target apa. Contoh, saya nak target bahan, so saya dah pilih S35 sampai 60. So saya pilih all. So saya target saya nak target orang yang beruniform, contoh polis. So kita boleh, okay, polis Malaysia. Kita boleh tahu lagi, okay, siapa? Nurse Malaysia. Lepas tu kita boleh tahu lagi siapa, contoh nurse, polis. Lepas tu bomber. Kita boleh taruh banyak je, tapi kita boleh taruh paling sikit lah, saya suggestkan adalah 5, paling banyak adalah 10. Kita punya detail targeting ni, detail targeting ni paling penting. Yang ni kita boleh average saja, tapi benda kat sini kita paling penting. Kita nak tahu hala tuju kita punya audience. Kita kena tahu kat mana kita punya target audience. So sampai sini semua okey kan? Semua tak ada masalah. So kita akan pergi next kat sini. Okey, tidak masalah. Lepas tu next. Yang ni dah tak ada apa. Yang ni just kita tengok based on copywriting kita. Kita tengok kita punya gambar, kita punya call to action. Kita nak tengok mana kita punya tu dah okey belum. Kalau tak okey, kita edit balik. Lepas tu dah siap ni, kita tinggal publish saja. Okey. View detail. Kita tengok view detail kita. Okey. Dah kau complete. Okey, continue. So kita akan terus. So dia akan keluar kat sini. Kat sini akan keluar kat sini. So dalam proses, so kat sini dia akan buat review. Facebook akan buat kita punya review untuk dia lepaskan ataupun tak kita punya iklan. Okay, so far semua faham tak? Faham. So sekarang saya buka sesi soalan jawab. So siapa nak tanya apa-apa sila tanya. Sebab kita pun dah tak lama, kita ada 14 minit je. Ada orang nak tanya apa-apa? Okey, saya ada soalan. Okey. Adakah pesan iklan kami cukup jelas dan menarik? Itu kena bergantung pada kamu punya copywriting, gambar, lepas tu dengan
copywriting, susunan gambar dengan target audience kamu. Kalau 3 tu kamu boleh buat dengan betul, tepat, confirm you punya iklan tu cukup baik. Lepas tu kena pasti kalau iklan tu dah okey, leads tu masuk tak? Depend on WhatsApp berapa banyak masuk satu hari. Kalau lepas tu dah dapat lead masuk, berapa banyak yang close. Kalau lebih banyak close, maksudnya iklan awak memang bagus lah. Okay, seterusnya. Seterusnya, bagaimana pendapat Anda tentang durasi iklan? Durasi iklan. Kalau bercakap pasal durasi iklan, biasanya buat 30 second pun dah kira okey. 30 second. Tapi yang paling penting ada 7 saat pertama. 7 saat pertama adalah paling penting sebab kenapa kita nak tarik perhatian orang. 7 saat pertama tu mesti betul-betul yang power lah. Paling padu lah sebab nak tarik kita punya audience tu tengok kita punya iklan. Tapi kalau suggestkan saya 30 second dah kira okey untuk iklan, tak ada masalah. Okey, seterusnya. Saya. Okey. Selalunya iklan ni lebih menarik dalam bentuk gambar ke atau video? Kalau iklan ni, kalau dua-dua boleh tak ada masalah. Tapi kalau nak lebih bagus daripada video. Tapi video tu mesti 7 saat pertama yang betul-betul menarik perhatian orang lah. Tapi kalau nak guna gambar pun tak ada masalah. Tapi dua-dua, kalau based on kajian memang dua-dua okey, tak ada masalah. Tapi kalau tanya saya lebih prefer pakai video daripada gambar. Okey, seterusnya. Oke, seterusnya soalan saya. Seberapa penting bagi Anda tentang ulasan atau testimoni pelanggan dalam iklan? Kalau ulasan ataupun testimoni pelanggan dalam iklan, itu antara satu benda yang agak penting lah. Itu dapat lagi menarik minat untuk pelanggan beli kita punya produk lah. Tapi biasanya kita tak akan letak pada iklan, tapi kita akan letak kepada closing. Macam mana kita nak closing kita punya customer untuk testimoni. Tapi biasa kita tak akan letak pada iklan. Kalau nak letak pun, biasa dekat landing page. Okey. Seterusnya. Saya. Apakah Anda lebih suka iklan yang menyampaikan informasi dengan cepat ataupun yang lebih mendalam? Saya rasa yang lebih mendalam sebab kalau cepat dia macam viral juga lah. Macam benda kalau viral, dia cepat naik dan cepat turun. Tapi kalau yang lebih mendalam, dia akan boleh konsisten terus daripada satu masa ke satu masa. Faham? Okey, seterusnya. Okey, soalan saya, bagaimana anda menemukan iklan kami di Facebook? Menemui iklan di Facebook, itu bergantung pada target audience anda. Facebook ada, Facebook memang dah set kan based on kita punya target audience tau. So dia based on profile kita, kita akan bila kita daftar, kita akan buat profile lah. So based on profile tu Facebook akan analisis siapa je yang customer yang kamu orang target. Based on kat situ. Tapi kalau nak cakap lebih pun saya tak boleh sebab itu adalah Facebook yang rankan. Kita cuma jalankan based on apa yang kita dapat, apa yang disediakan oleh Facebook saja. Okey, seterusnya. Okey, saya ada soalan yang kedua. Okey. Seberapa mudah navigasi anda pada situs web atau halaman tujuan terhubung dengan iklan? Kalau navigasi ni biasanya kita akan buat
iklan ni based on performance tersebut tau. So kita nak tahu iklan tu betul-betul satu marketing yang baik adalah kita based on kita punya based on traffic. Kalau traffic kita okey, kita boleh continue pada sale. Untuk bahagian sale pula, kita kena target audience dulu, baru kita boleh buat satu audience untuk bahagian sale pula yang lebih senang dan lebih mudah. Okey, seterusnya. Okey, soalan kedua saya. Apakah ada panggilan aksi CTA yang ingin Anda lihat dalam iklan kami? Boleh ulang balik? Apakah ada panggilan aksi CTA yang ingin Anda lihat dalam iklan kami? Yang soalan awak sangat bagus sebab kat sini kita baru tahu kita punya CTA tu perform, kita punya iklan perform ke tak based on CTA kita. Kalau kita buat based on traffic tadi yang saya ajar, kita akan link ke website dan kita tengok kenapa si kita punya iklan ada sangat-sangat berkualiti atau tak. Based on kita punya CTA. Kalau CTA kita banyak yang klik, maksudnya kita punya iklan tu bagus. Tapi kalau kita punya iklan tu biasa-biasa je, macam tak bagus, so kita punya CTA punya klik tu agak kurang dan kita punya cost akan naik. Sebab Facebook punya iklan adalah dia akan tengok based on berapa jumlah orang yang akan tengok iklan kita, bukan berapa banyak orang yang klik iklan kita. Nak tahu kita punya perform tak perform iklan kita based on CTA kita iaitu call to action. Bila banyak yang klik CTA kita, maksudnya kita punya iklan adalah sangat-sangat perform. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya soalan saya yang kedua. Apakah ada feature target tertentu yang Anda ingin kami tambahkan dalam kempen iklan kami? Biasa saya akan bagi based on interest. Interest tu paling penting lah untuk buat iklan. Sebab interest tu adalah kunci utama untuk kita punya iklan. Kalau contoh interest ni kalau nak buat adalah kita kena tahu siapa yang kita nak jual, siapa target kita, siapa yang ada masalah yang berkait dengan produk kita. Kat situ kita kena pasti. Biasa kalau contoh kalau jenis yang e-book, kita target pada small business atau perniagaan kecil ataupun founder ataupun dropship. Tu biasa kalau e-book tu kita biasa buat pada diorang. Tapi kalau jenis yang produk kita based on makanan, kita on target biasanya pada kalau makanan biasanya makanan kita akan general lah. Tapi boleh target, contoh kita nak target kepada pekerja swasta ataupun pekerja kerajaan, boleh, tak ada masalah. Yang penting adalah keyword yang kita nak pakai untuk kita punya interest ataupun audience. Okey. Okey, seterusnya. Apakah akan menemukan penawaran atau promosi yang ditampilkan dalam iklan itu lebih menarik? Itu betul. Kalau nak cakap based on iklan, kalau kita letakkan promosi akan lebih menarik berbanding dengan kita letak tak ada promosi. Biasa dekat Facebook memang orang akan letak promosi. Contoh 20%, 30%, 50%. Tapi kena ingat, kita kena kira kita punya keuntungan juga. Biasa memang kita akan bagi diskaun tapi kita still ada keuntungan based on produk kita tersebut. Tapi memang 100%, bukan 100%, 95% orang akan letak diskaun pada Facebook ad ni untuk lebih menarik minat orang.
untuk membeli produk kita. Okay, seterusnya. Okey, soalan saya yang seterusnya. Bagaimana pengalaman anda saat berinteraksi dengan halaman arahan iklan kami? Ni based on soalan tadi based on kita punya bahagian X yang ketiga, iaitu susunan gambar. Lepas tu kita punya copywriting, kita punya call to action, biar nampak tersusun. Bila kita tersusun dan kita ada arahan kat bawah tu, kita boleh buat arahan kat bawah tu based on gambar. So maksudnya lebih senang orang faham. Biasanya untuk orang-orang yang lebih berusia lah. Kalau orang yang muda, dia senang, dia nampak sebab dia orang lebih senang nampak berbanding dengan mata-mata orang yang lebih berusia. So kita kena susun benda tu sangat-sangat cantik agar mudah orang faham dan mudah orang klik kita punya iklan. Okay, seterusnya. Soalan saya seterusnya, apakah ada feedback atau saran yang ingin anda berikan untuk meningkatkan kualiti iklan kami? Kalau yang tu based on kita akan guna database yang apa yang kita ada untuk kita kurangkan kos iklan kita tapi kita dapat jumlah sale yang lebih tinggi. Itu saja adalah kita gunakan data-data yang lama untuk kita naikkan sale. At the same time kita kurangkan kita punya kos iklan. Yang penting yang penting copywriting, susunan gambar dengan kita punya call to action, itu memang paling penting, yang terbaik. Kena buat yang paling bagus lah untuk korang boleh dapat sale yang sangat-sangat berkualiti. Okay, seterusnya. Soalan terakhir saya lah, apakah anda cenderung berbagi atau menyimpan iklan ini untuk referensi di masa depan? Biasa saya akan simpan iklan ni sebab iklan biasanya kalau nak bagi agak berisiko sebab orang akan copy kita punya iklan. So betul saya akan simpan dan saya akan bagi pada kelas-kelas saya akan datang. Untuk saya jadikan sebagai contoh untuk diorang, untuk student-student saya je. Tapi kalau untuk orang luar, saya akan simpan dan saya tak akan share kepada orang lain. Tapi untuk student-student saya je. Okay. Ada lagi soalan? Tak ada. Setakat so far okay, semua faham? Faham. Okay. Baik. Okay. So kita punya webinar sampai kat sini je lah. So okay, setakat ni tu je lah. Terima kasih. Okay, terima kasih. Terima kasih. Sama.